Ahmad Dardak Ansari bin Syafi'i merupakan pelajar tingkatan 5 Ibnu Qudamah di Sekolah Menengah Agama Ngarang. Pada 8 Mac 2019, Dardak bersama rakannya Imran dan Ali telah terlibat dalam satu kemalangan motosikal di Kampung Rahmat, Kuala Berang, Terengganu. Kemalangan tersebut menyebabkan anak bongsu daripada 5 beradik ini cedera dan patah paha, manakala kawannya Ali patah tulang bahu serta retak tulang pinggul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tuan Muhammad Azman bin Tuan Haji bersama PKM Puan Khadijah binti Muhammad dan Ustazah Atikah berpeluang pada hari ini untuk menziarahi kawan kami yang kemalangan motosikal pada 8 Mac 2019. Jom kita pergi melawat dia. Jangan belajar dan jangan main motor. Naik boleh. Hati-hati. Okey. Kalau tak silap dia lama ni pertanyaan dia kok.